Baru-baru ni viral tentang Kristi yang bagi tahu dia sediakan makanan kepada pekerja dia kan sampai RM30,000 So adakah semua business owner yang ada kat Malaysia kena buat macam tu? Wah Baik, dia begini Semua business owner Secara jujurnya Kita teringin nak ada macam tu Teringin nak ada pantry yang lengkap Yang boleh ada bajet yang tinggi Tapi soalan dia adalah Sale kita pun tak sampai macam tu Macam mana nak buat pantry RM30,000 Sale kau baru RM20,000 Dia boleh buat Pantry dia RM30,000 Bila sale dia sebulan Dia juta Faham tak? Ni saya ulang Pekerja-pekerja yang nak pantry-nya RM30,000 boleh. Tapi sale-nya kena sampai juta macam Kristi Eng. Tu tanya Kristi Eng punya sale. Jangan tengok pantry RM30,000. Cuba tanya, sale dia sebulan berapa? Kalau sale dia sebulan 2 3 juta, okey tak RM30,000 tu? Okelah. Okay Kristi ha, Eng bagi macam tu sebab sale dia macam tu. Cuba tanya Kristi Eng, waktu sale dia RM30,000, dia bagi tak macam tu? Cuba tanya, waktu sale dia rm 20, 200000 dia bagi tak macam tu? Ini untuk yang baru nak start. Kita jangan fikir pasal pekerja happy apa semua tak. First, kita kena buat sharing ikat ada sale dulu jangan buat kedai tu cantik perintri bajet tinggi pekerja happy tapi sale tak ada kalau pekerja happy sale tak ada anda rasa okey tak bagi syarikat tu ada duit dulu, ada bajet dulu baru boleh fikir pasal happy. Sebab banyak yang saya tengok, bila kita tengok satu benchmark yang tinggi kan. Kita tengok Khairul Amin bagi bonus tinggi dekat staff, bawa shopping, kita pun teringin, owner semua teringin. Untunglah kerja dengan KA ya. Yeah, tapi sale KA berapa juta sebulan? Setahun berapa puluh juta? Boleh tak dia bagi macam tu boleh. Kita berapa ribu sebulan, nak bagi macam tu. So berkadaran lah Sebab itu saya bagi tahu. Dia tak salah pekerja ada impian. Dia tak salah owner pun ada impian. Tapi berapa yang kita belanja kena berkadaran dengan berapa yang kita dapat. Ha, itu realistik dia. Barulah benda tu teli. Kadang-kadang jangan cakap pekerja dengan bos. Kita pun uh, wanita tertamunya teringin tengok kan suami-suami orang lain bagi surprise pada isteri, bagi hadiah tu hadiah ni. Kau tengoklah suami dia tu gaji berapa, income berapa, berkadaran dengan duit keluar. Engkau suami kau gaji berapa? Kan income berapa kau nak impikan macam tu. Tak ke suami tu ralat. tak salah impian melangit tinggi. Yang penting membumikan tindakan. Tindakan tu nyata tak? lantai bumi ni berpijak dulu. Impian tinggi melangit. Wah, cantiknya langit tu boleh. Tak salah. Owner baru nak start. Pekerja nak ada impian itu ini boleh. Nak keluar duit banyak ni boleh. Pasti income banyak ni. Ha, kalau income baru RM30,000, bajet lah RM300 dulu untuk pantry. Mula dengan tu dulu. Kita ada bajet RM100 je sebab kita baru buat RM10,000. Kalau kita buat RM100, kita naikkan bajet RM1,000. Kita buat RM1,000, kita naikkan bajet RM3,000. Boleh tak? Boleh lah. Ya. Percayalah kalau sales syarikat dah terjumpa juta, 3,000 tu nothing lah. Kristi Eng dah buat berapa juta, berapa juta dia buat sebulan, berapa puluh juta, berapa ratus juta kan. Banyak bagi kita, sikit bagi dia sebab dia dah buat berapa juta sebulan. Tapi kalau kita tengok berapa kita dapat, maka tengoklah pengeluaran kita berapa banyak. Dalam formula keuangan yang saya dah ceritakan dalam buku Mastery Wealth, budget yang kita boleh loketkan untuk fun, maksudnya fun ni F-U-N. Untuk keseronokan, nak pergi apa, nak pergi dinner ke, nak buat retreat ke, nak pergi apa, annual dinner ke nak buat pergi bercuti nak bagi hadiah nak bagi benefit 2% maksudnya apa? kalau sale kita RM100,000 kita allocatekan RM2,000 bukan RM2,000 tu belanja habis je tak berpadanan lah maksudnya bawah RM2,000 lah bajet kita ha, bawah 2% ha, katalah kita bajet sebulan RM200 ha, untuk makan pantry ha, lagi ni kita kumpul nanti nak bagi bonus nanti kita kumpul lagi ha, nak bagi duit raya faham tak? Ha, jadi 2% daripada sale adalah allocation yang terbaik untuk nak give back to team nak bagi give back untuk syarikat kenapa 2% eh dia punya nombor dia macam ni tau dia punya matematik dia normal untuk bisnes margin yang cantik adalah 30% net profit eh 30% daripada 30% ke 35% berapa allocation dia? kita akan allocatekan 10% untuk simpan syarikat lagi 10% ke 15% adalah untuk kos syarikat kos development kos management nak bangunkan balik syarikat pusing modal balik nak bayar tax nak bayar SST nak bayar macam-macam lah nak bagi kat government balik lagi 5% kan lagi 5% kan ada 10 10 ke 15 kita letak lah 25 lagi 5% ni apa ha, 3% ni untuk internal development pula maksudnya nak upgrade laptop machine nak upgrade sistem ha, ni internal development tadi development keseluruhan ha, untuk management everything ha, ni internal development 3% mana kata kalau RM100,000, simpan RM3,000, RM36,000 setahun, itulah nak upgrade laptop ke, nak upgrade kamera ke, nak upgrade apa-apa untuk internal syarikat. Sebab akan ada barang rosak, akan ada barang kena tambah baik, nak kena improve, nak tukar signboard, apa semua meja kan. 2% peratus lah nak untuk fine. so, just nice. At least ada daripada tak ada langsung. Sebab tu, untuk syarikat yang proper, dia memang akan tarik 2% peratus daripada jualan setiap bulan untuk allocation, nanti nak bagi bonus, nak bagi untuk pantry, nak bagi untuk staff happy 2 bulan sekali Bawa pergi main bowling Ada bajet tu Tips dia Asing dan letakkan Dekat akaun bank berasingan Baru duit tu nampak Kalau ada RM30,000 Asinglah RM600 At least ada Sebab tu kalau nak tengok Orang lain Punya ukuran Spending kan Orang tu spend RM30,000 Untuk pantry Orang tu spend untuk rumah Orang tu spend untuk staff Jangan tengok berapa dia spend Tengok berapa dia dapat Sebab tu Ukuran untuk kita Mengukur ukuran kita Letakkan bajet 2 peratus. 2 je Daripada bisnes kita Untuk allocation Benda-benda yang kita nak give back to team kita supaya orang happy. Jangan tengok ukuran orang lain. Orang lain 30 ribu, kita nampak banyak. Kita pun nak buat 30 ribu. 30 ribu dia berkadaran mungkin sale dia 6 juta. Boleh lah. Kita tengok balik. Saya Abdul Basit, guru pengurusan bisnes anda. Guru bisnes yang buat real bisnes. Yang saya cerita tadi tu baru sikit. Kalau nak dapat lebih mendalam, lebih detail yang bercakap pasal dunia bisnes, dunia leadership, boleh dapatkan buku ni. The Great Leader. Ah, uh, ni buku tentang leader. 30 prinsip macam nak leader yang powerful. Dan kalau nak cakap apa pasal bisnes ini buku yang kedua buku Business Wealth Mastery ah ha, buku ni menceritakan tentang macam mana spending behavior macam mana personal finance macam mana dunia bisnes ah ha, buku ni ada cerita yang best ni lagi siapa-siapa yang beli mana-mana buku ni kita akan bagi kelas percuma dua hari mana dapatkan dua buku ni The Great Leader dan buku Business Wealth Mastery boleh dapatkan dekat klik link di bio dan dapatkan dekat showcase ML